warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dihormati dan dikasihi saudara pengurusi, Tuan Imam, saudara yang menganjurkan pengajian kita pada malam yang berbahagia, adik-adik dan puasa, seterusnya muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa mendapat keampunan, sesuatu yang paling bernilai, paling berharga. Kerana manusia apabila ia berdosa, sama ada dosa dengan Allah atau dosa sesama makhluk, dosa itu menjadi penyebab hidupnya resah gelisah tak karuan, menjadi penyebab kemurkaan Allah, hidup tidak diberkati. Maka oleh sebab itu sangat malang bagi mereka yang hidup dosa yang telah, dosa yang pernah dilakukannya tidak diampuni oleh Allah. Persoalan sekarang bagaimana kita boleh memohon keampunan kepada Allah. Karena bila dosa kita telah diampunkan oleh Allah, pasti kita berbahagia, selamat, sejahtera dunia dan akhirat. Ibarat kata kita hidup dalam keadaan bersih. Orang yang telah diampunkan dosanya oleh Allah ibarat macam bayi yang baru lahir. Seperti mana sabda Nabi SAW dalam hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim, bersumberkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dalam hadis itu Nabi sebut, kullu mauludin yuladu ala fitrah. Setiap bayi yang lahir, dia lahir dalam keadaan fitrah. Bayi lahir dalam keadaan fitrah, dia tak berdosa. Kita setelah balik atau baligha, dah mana dosa kita dengan Allah, kita sesama makhluk. Nah, oleh sebab itu kita perlu memohon keampunan kepadanya, kepada Allah. Kita masih lagi membicarakan kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kita memilih satu bab tajuknya Al-Istighfar. Ya, kitab yang kita baca, kitab bahasa Arab, saya terjemahkan Babul Istighfar. Tadi di awal saya sebut, kalau hidup kita tidak diampuni dosa yang pernah, yang telah kita lakukan, sangat rugi dan sangat malang. Dunia apalagi besok di hari akhirat. Sebaliknya kalau dosa kita diampunkan oleh Allah, sangat berbahagia. Kita hidup ni tak nak berdosa tak mungkin, impossible. Karena kita bukan title Nabi dan Rasul. Ya, sekalipun kita cermat tutur kata, kelakuan, perbuatan, sikit sebanyak pasti ada dosa. Nah, walaupun demikian Allah itu bersifat pengasih, penyayang, pengampun. Hamba-hamba yang memohon keampunan kepadanya pasti Allah akan ampuni. Baik, kita baca beberapa potongan ayat Al-Quran. Babul Istighfar. Qala Allah Ta'ala fil Quranil Aziz, dalam surah Muhammad juzuk yang ke-26 ayat 19. Pada ayat tersebut, di pertengahan ayat itu Allah berfirman, wastaghfir li dzambik walil mu'minin wal mu'minat. Yang bermaksud memohonlah olehmu akan keampunan tentang dosa-dosamu. Kalimat wastaghfir fi'lul amr. Apa maksud fi'lul amr? Perintah daripada Allah. Wastaghfir, kata Allah, minta ampun oleh li dzambika, akan kesalahan-kesalahan. Bila sebut perkataan minta ampun,
ditujukan kepada siapa? Pasti kepada Dia, pasti kepada Allah. Kemudian kata dia, Allah bukan sekadar tentang dirimu yang Allah perintah, walil mu'minin wal mu'minat. Demikian juga memohonlah keampunan tentang kesalahan dosa orang-orang yang beriman, lelaki maupun perempuan. Sebab itu kan kalau kita berdoa, Allahumma firli dzunubi wali walidayya walil mu'minin wal mu'minat. Itu ada. Wahai Allah, ampunkan dosaku, dosa ibu bapaku, dan dosa orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan. Ada step by step. Dosaku, ibu bapaku, orang yang beriman, lelaki, perempuan. Baik. Dalam surah An-Nisa juzuk yang kelima ayat 106, sekali lagi Allah berfirman, wastaghfirillah innallaha kana ghafurur rahim. Mula-mula Allah perintah wastaghfirillah, adalah kamu memohon keampunan kepada Allah. Tak boleh kita memohon keampunan melainkan kepada Dia sahaja, kecuali kita buat salah kepada makhluk. Kita umpat dia, kita fitnah dia, cerca dia, bagi hamun dia, kita kondem dia. Kesalahan dengan makhluk, kata dia Allah, kamu benar memohon kemaafan kepada Dia. Maka sebab itu kita dua perkara ni kita kena hati-hati dengan Allah. Kalau boleh kita jangan berdosa, begitu juga dengan sesama makhluk. Maka sebab itu tadi dah disebut di awal, tak berdosa impossible. Walaupun demikian, kita membiasakan diri dengan istighfar. Pagi, tengah hari, petang, malam, biasakan. Nanti kita baca hadis kelebihan orang yang membiasakan dirinya dengan istighfar. Baik. Kemudian di hujung ayat Allah menyebut, setelah Allah perintah memohonlah olehmu akan keampunan kepada Allah, innallaha kana ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah itu adalah Dia Ghafura, sangat pengampun, sifat Allah. Rahimah, bahkan Allah itu sangat pengasih dan penyayang. Tapi kita pula jangan mengambil kesempatan, tak apalah aku tak payah sembahyang pun, Allah kan pengampun, Allah pengasih. Tak apa bulan Ramadan tak payah puasa, istighfar atau apa, Tuhan kan pengampun, penyayang, pengasih. Astagfirullah. Kamu jangan main-main. Ya. Allah juga menyebut tentang sifatnya azabun syadid, azabun alim. Allah tu azabnya sangat dahsyat, azabnya sangat pedih. Kita jangan mengambil kesempatan, tak apa, aku buat dosa, minta ampun, Allah pengampun, Allah pengasih, penyayang. Masya Allah. Baik, kita tinggal waktu dulu. Hadis yang pertama, kita baca hadis yang pertama. Di hadis ini ada banyak, kita nak baca satu persatu, nanti tak sempat. Kita ambil yang berkaitan. Kelebihan orang yang beristighfar. Apa kelebihan? Nabi ini bila diperintah kepada umatnya buat begini, katanya. Demikian juga Allah pencipta kepada makhluk, bila Allah perintah hambanya buat begini, kata dia Allah, pasti rezat natijahnya kebaikan. Contoh Allah suruh kita solat, aqimus shalah. Bila kita sahut salat Allah, Allah yang perintah, pasti kebaikan itu berlaku pada diri kita. Siapa yang menyahut seruannya, maka dia akan berbagi keberuntungan, kebaikan. Bukan Allah yang untung. Kita buat baik ni, Allah tak pernah untung. Kita buat jahat, Allah pun tak pernah rugi. Perhatikan dalam surah Al-Isra juzuk yang ke-15 ayat 7. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Sekiranya kamu buat baik, kebaikan itu kembali pada kamu. Wa in asatum falaha, kalau kamu buat jahat, maka kejahatan kembali pada kamu. Allah SWT menyempurnakan sifat keadilannya. Siapa buat baik, aku bagi nikmat. Siapa buat jahat, aku beri azab. Ya, itu sifat Allah Al-Adl. Baik. Kelebihan orang yang beristighfar ni kita lihat dalam hadis. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Tuan-tuan, ibu-ibu masih ingat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sahabat Nabi, sepupu Nabi.
ketika Nabi wafat usianya 13 tahun. Walaupun demikian, dia di antara sahabat sepupu Nabi yang banyak meriwayatkan hadis. Ranking yang keberapa? Entah Ustaz, jangan tanya-tanya, jawab terus. Sekali lagi saya ulang. Yang pertama yang banyak meriwayatkan hadis, Abu Hurairah. Berapa banyak diberikan hadis? 5.374. 5.374. Yang kedua Abdullah bin Umar. Berapa banyak diberikan hadis? 2.630. Yang ketiga Anas bin Malik. Berapa banyak diberikan hadis? 2.286. Yang keempat Aisyah radhiyallahu anha 2.210. Ini bukan bagi nombor. Itu ada 4 banyak nombor. Allahu Akbar. Dan kita tak mungkin yang luar tu possible. Dia dengar alamak dosa bagi nombor bodoh kita. Kalau kena saya tak bertanggung jawab. Anak baru minhu. Ya, aku berlepas diri daripada mereka. Okay. Yang kelima Abdullah bin Abbas 1660. Boleh ingat? Saya alhamdulillah bukan saya nak membangga diri. Sekali dia saya baca saya ingat. Bukan hari-hari saya mengajar bab ni, tak ada. Kuliah saya ada tafsir, ada hadis, ada fiqh, ada tauhid, ada tasawuf. Okey, kemudian yang keenam Abu Sa'id Al-Khudri. Ya, Abu Sa'id, maaf, yang keenam Jabir bin Abdullah 1540. Kemudian yang ketujuh Abu Sa'id Al-Khudri 1100 lebih ya, 1100 lebih. Tak apa ya, yang itu gitu kan. Kembali kepada hadis an Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kata di Ibn Abbas radhiyallahu anhu, aku pernah dengar Nabi SAW bersabda, "Man lazimal istighfara ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Hadis ini riwayat Imam Abu Dawud. Kelebihan orang yang beristighfar ada 3. Apa dia 3 kelebihan itu? Bulan depan kita bagi tahu terjemahan. Boleh? Boleh? Jangan satu saja usi-usi. Menandakan tuan-tuan, ibu-ibu, hati kita qalbul salim. Hati yang selamat sejahtera, yang ada nur. Kalau hati kita qalbul marid, hati yang berpenyakit, ranking yang kedua, kita tak heran. Kalau ranking yang ketiga qalbul marid, lagi hati yang mati. Bulan depan tak baik bagi langsung pun tak tahu. Tak baik bagi langsung pun kamu tak heran. Masya Allah. Itu hati kita dah gelap. Kata di Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, hati ini al-qalbu kal-maraya. Hati ini macam cermin, tercermin. Cermin ini kalau lama kita tak gelap dia bergabung. Hati kita ni ibarat macam cermin. Sekali kita buat dosa, noktatun sauda, kata dia Nabi, 1 bintik hitam. Buat dosa kedua, 2. Buat dosa 3, 3. Banyak dosa, jadi gelap. Cermin ni bergabung, kita tengok muka kita tak berapa nampak. Jawab batu, jawab pasir, tak berapa nampak. Kita tengok handsome, lawa tu. Ialah, you tak dapat melihat dengan tepat, dengan pasal cermin kamu dah bergabung. Nah, kita kena perlu mengilang. Sebab itu terjemahan hadis tadi dengan baik-baik. Barang siapa yang membiasakan dirinya dengan istighfar, maka yang pertama kelebihannya, kata di Nabi, min kulli dhiqin makhraja, setiap kesempitan, kepicikan hidupnya, makhraja, pasti ada jalan keluar. Manusia ni tak kira siapa dia, walaupun dia raja, walaupun dia menteri, wakil rakyat, orang kaya, orang miskin, orang hidup dalam keadaan sehat, orang sakit, ada ketika masanya dia akan melalui waktu masa dia kesempitan hidup. Kelebihan orang yang istighfar ni,
Allah akan bagi jalan keluar. Sangat takjub, sangat kita merasakan pelik dan ajaib istighfar dia. Ya Allah, hidup dalam keadaan kesempitan, boleh lapar. Baik, yang kedua, wa min kulli hammin farajah, setiap kegelisahan, gundah gulana, keresahan, gundah gulana, kesedihan, maka Allah akan rongkai. Manusia ni tak kira siapa, dia akan melalui fatrah. Yang seumpama itu, contoh isteri yang dikasihi pergi dulu, Allah memberi amat. Isteri yang salihah yang baik ni, kalau dia pergi dulu, kecuali isteri itu tak buat pemelayan, tak buat perhiasan, tak apalah, meninggallah sampai masa ketika kesedihan tu tak seberapa, nanti aku carilah lain. Tapi kalau isteri kita yang salihah, Masya Allah, walaupun ada pengganti, tapi takkan sama dengan istriku yang tercinta. Betul. Begitulah sebaliknya, kasih dekat suami. Suami ini seorang yang saleh, seorang yang baik, meninggal, sedih, resah, gelisah. Manusia mesti ada fatrah dilalui, kegelisahan, keresahan, kesedihan hidup, tapi kelebihan dari istighfar dia berpada-pada. Allah akan makhraja, rongkai, buka. Langsung yang ketiga, kelebihan orang yang membiasakan diri istighfar, wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah beri rezeki jalan yang tak disangka-sangka, yang tak pernah diduga. Rezeki ini kita jangan mentasawufkan hanya wang ringgit. Ya, wang ringgit sebahagian daripada rezeki. Rezeki ini sesuatu yang menggembirakan, yang mensukacitakan, yang sangat diharapkan oleh manusia. Rezeki tak semestinya wang ringgit. Contoh, 10 tahun kahwin tak ada, langsung isteri sakit perut, mengandung sakit perut, pergi ke klinik. Begitu yang masalah anak-anak ni, habis duit dah, ibarat kata dah give up, tak apa. Mungkin tak ada rezeki kita pun, walau dah cek, suami pun okey, isteri pun okey, cuma mungkin masa ketika belum mengizinkan. Tak apalah, dah beda, dah lahiran. Isteri mengandung sakit perut, bawa ke hospital, bawa ke klinik, doktor cek, dokter sedih. Tahniah, kata dia. Apa yang tahniahnya? Sakit, dia bagi tahniah. Apa kena doktor? Isteri saya sakit, doktor boleh kata tahniah? Nanti dulu, kata doktor. Mengikut pemeriksaan saya, isteri tuan pregnant. Pregnant? Masya Allah, itu juga rezeki, tak diduga, tak disangka. Nah, contoh yang lain, kerja baru 3 tahun, ada yang lebih senior 30 tahun, dan nak pencet. Tiba-tiba yang 3 tahun ni, bos panggil, "Mari sini." Jumpa saya masuk office, dia bodoh. Tudak, apalah salah tu. Lalu pun sila duduk. Iya tu, agak-agak ada salah tak? Bos ni pun cegedek, dia bagi sasmi. Dia sebenarnya nak bagi naik pangkat, tapi dia tak sebut secara direct. Agak-agak tuan ada salah. Entahlah tuan, cuma saya ni waktu kerja, minta maaf terus terang, mungkin salah saya. Waktu kerja ni ada waktu macam yang waktu lunch tu tak apalah, 1-2 waktu zuhur dan boleh solat. Tapi waktu asar dia tak kena dengan waktu saya kerja. Saya ambil masa lebih kurang 5 minit. Waktu kerja tu saya solat asar. Mungkin tak sinilah pun, mungkin tuan kata saya curi pulang. Lagi hasilnya tak ada pun. Yang saya perasan itulah waktu asar, kadang-kadang maghrib dia tak main dengan waktu rehat. Saya ambillah masa 5 minit untuk solat. Okey, kata dia, bos. Saya naikkan tuan pangkat. Bila dia cerita dekat kawan dia kata apa? Lepas ni jom kita kena pangkat solat. Pasal nak naik pangkat, dia pasal apa? Kan? Rupanya sahabat kita baru 3 tahun dia jaga waktu solat. Rupanya dia boleh naik pangkat. Lepas ni pakar kita kena solat, jaga solat. Waktu kerja pun kena solat, cuma jangan lama-lama. Kawan yang 30 tahun tengok semacam, aku
aku dah 30 tahun nak pencet, tak naik pangkat, dia boleh naik pangkat. Atau yang kadang-kadang hasad, ya, atau yang ada perasaan dengki. Oke, kita bukan nak bicara bab. Nak ceritanya kelebihan orang yang istighfar, Allah bagi rezeki yang tak disangka-sangka. Allahu Akbar. Kan? Timbul pertanyaan, bagaimana cara kaifiat kalimat istighfar? Kelebihannya kita dah tahu tadi. Bagaimana cara istighfar, ada dua kaifiat. Kaifiatnya ada dua. Cara yang pertama, kaifiat yang pertama dua kalimat je. Apa dia dua kalimat? Biasakan dua kalimat di pagi, tengah hari, petang, malam. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Terjemahan bahasa kita, aku memohon keampunan kepada Allah, aku memohon keampunan kepada Allah. Dua kalimat. Dan manusia yang beriman kepada Allah tak ada alasan. Saya ini tak kaya, jadi macam mana saya istighfar? Tak ada kena mengena siapapun. You kaya, you miskin, you sehat, you sakit, mesti boleh mengungkapkan dua kalimat astagfirullah, astagfirullah. Baik, kaifiat cara yang kedua, tiga kalimat astagfirullahalazim. Kebiasaan kita ni di kawasan Nusantara ni, kita memilih cara yang kedua. Di Malaysia, di Indonesia, di Singapura, di Brunei, di Thailand. Tetapi orang Arab, mereka memilih istighfar cara yang pertama. Tuan-tuan ibu-ibu yang dirahmati Allah pelaksana. Kalau kita berada di Mekah, kita berada di Madinah, Ustaz Najmuddin selalu di Mekah kan? Selalu di Madinah. Ustaz pelaksana, Haji Najmuddin pelaksana. Saya sangat pelaksana kerana saya juga selalu berada di Mekah, di Madinah. Orang-orang Arab, imam-imam di Masjidil Haram dan imam di Masjid Nabawi, Syekh Abdul Rahman, Sudai, Syuraib, Syekh Dr. Badal, Syekh Mahid dan lain-lain. Orang Arab dan memilih istighfar cara yang pertama, dua kali. Astagfirullah, astagfirullah. Begitu juga imam-imam di Masjid Nabawi. Bukan saja imam-imam ini, kebiasaan, kebanyakan, kekerapan orang Arab. Bukan saja di Mekah, di Madinah, di Mesir, di Jordan, di Iraq, di Yaman, orang Arab menggunakan istighfar kaifiat yang pertama. Mereka dua. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Timbul pertanyaan, mana satu yang betul? Astagfirullah ke astagfirullahalazim? Jawabannya dua-dua betul. Astagfirullah, hadis riwayat Imam Muslim bersumberkan dari pada Thawban, ada hadis. Kata dia Thawban radhiyallahu anhu, aku sering melihat, sering memerhati dan sering mendengar Nabi bila selesai salat, lepas je Nabi beri salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Kata dia Thawban, aku berhati tengok, aku dengar, aku lihat baca Nabi, istighfar Nabi dua. Astagfirullah, astagfirullah. Kemudian Nabi melangsungkan dengan kalimat Allahumma antas salam wa minkas salam tabaraka ya zal jalal wal ikram. Hadis ini hadis sahih riwayat Imam Muslim. Adapun kaifiat cara yang kedua astagfirullahalazim, ya ada hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Cuma para ulama alul hadis dikaji, dibuat bandingan hadis yang pertamakah yang lebih sahih daripada hadis yang kedua, atau hadis yang kedua kah lebih sahih? Jawabannya hadis yang pertama. Ala kulli hal, kedua-duanya boleh, kedua-duanya benar. Kita jangan mempolemikkan. Sama juga kaedahnya, dia kalau ada dua hadis atau ada dua percakapan di kalangan para ulama ni kata begini, ulama ni kata begini, mudah-mudahan yang dibenar, yang betul. Kita jangan menjadikan masyarakat resah gelisah. Contoh, sikit masa itu saya nak sikit jangan ulas. Ada satu Pak Syekh isu Abah Sabri Yunus dengan Lucy, pimai-pimai tantu. Mereka menikah dengan Perlis. Yang akan nikahkan Mufti Perlis, Dr. Mazhar. Saya bukan nak bela Perlis, saya bukan nak membela sesiapa, bukan.
kita cerita dari sudut ilmiah. Setiap negeri-negeri ini dia ada ulul amri, dia ada majlis fatwa, dia ada majlis syura masing-masing. Di Selangor, di Perak, di Melaka, Negeri Sembilan, di Perlis. Ada ketikanya majlis syura, ada persamaan, ada kelainan. Mereka bernikah, Abah Sabri Yunoni dengan Lucy ini mereka di Perlis. Tiba-tiba ada satu Pak Syekh, pernikahan itu hukumnya tak sah. Pernikahan itu hukumnya tak sah sebab tak sebut kalimat nikah, atau tak sebut kalimat nikahnya, atau tak sebut nikah si nama perempuan itu. Tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah dengan baik-baik, saya bukan angkat, dulu saya juga bukan angkat. 20 tahun yang lampau, benda ini kita dah bincang di Selangor. Boleh tak contohnya, contoh Ahmad, aku nikahkan akan dikau dengan Fatimah, berwalikan akan aku dengan mas kawinnya 80 ringgit tunai. Saya dulu 80, 20 tahun yang lampau, 80. Selangor negeri maju 80, Perak kurang maju 101. Sekarang saya tak tahu. Nah, saya kata tanya Ustaz Azman. Ya, oke. Ahmad, aku nikahkan akan dikau dengan Fatimah. Aku nikahkan akan dikau dengan Fatimah dengan mas kawin 80 ringgit. Tiba-tiba si Ahmad tu jawab, aku terima. Maksudnya dia tak disebut aku terima nikah, aku terima nikahnya Fatimah. Sah atau tidak? Aku terima. Dalam kitab saya baca, saya ada kitab Al-Um. Imam Syafi'i dikata begini, bila yang akan nikahkan tu clear, very clear, kerana rukun nikah ni dia ada 5. Rukun nikah ni ada 5. Pertama, si suami. Sebut si suami, dia takyid. Takyid cuma tertentu orangnya siapa? Ahmad. Okey. Kemudian yang kedua, isteri. Isteri juga takyid siapa? Fatimah. Oh, ini Fatimah. Okey. Yang ketiga, wali. Wali ini dia ada 2. Wali hakim dengan wali nasab ni dia ada 2 pecahan. Wali aqrab yang dekat dengan wali abang. Ada tak walinya? Ada, wali hakim. Okey, 3. Kemudian yang keempat, 2 orang saksi. 2 orang saksi ini dia mesti 2 orang lelaki yang adil. Dari sudut ilmu fiqh, yang dimaksudkan adil ini tak fasik dan menjaga maruah diri. Adil, 2 orang saksi ini dia tak fasik dan menjaga maruah diri. Menjaga maruah diri ini begini, yang saksi ini duduk kedai kopi tengok wrestling 3 jam, dia tengok wrestling, lepas tu jawab, orang pun tengok apa hal. Maksudnya dia bukan haram, dia bukan berdosa, tapi tak menjaga maruah diri. Maka kriteria itu betul, dia jaga hukum hakam, dia tak fasik, tapi dia juga mesti menjaga maruah diri. Jangan pula kita duduk kedai kopi ngetik boleh, tapi tengok wrestling dia pula beremosi. Ini jangan main-main. Sampai berdiri dia pun beremosi. Orang tengok, astagfirullah, kan dah menjatuhkan harga maruah diri dia. Bukannya haram, bukannya berdosa, tapi orang tengok. Macam imam juga, dia jangan fasik dan mesti menjaga maruah diri. Itu adil sikit. Jangan pula imam minat wrestling. Kalau secara persendirian, personal duduk tengok, kita punya handphone gagal sikit, orang tak tengok, orang tak nampak kelakuan Pak Imam tu kan. Okey, kita jawab tu 2 orang saksi yang tepat. Yang kelima, ijab dan kabul. Ijab ni maksudnya penyerahan, dan kalimah penyerahan tu dia jelas. Contohnya penyerahan tu, kalimah penyerahan tu jelas. Begitu juga kabul, penerimaan tu pun jelas. Jelas tu maksudnya Ahmad, ini wangnya, aku nikahkan, aku ni wali, akan nikah dengan Fatimah. Baruan Fatimah dengan mas kawinnya sekian. Maksudnya jelas perkataan, aku nikahkan engkau dengan siapa.
Lalu bila dah jelas, kabul ni dijawab, dan kita al-um dijawab satunya, qabil tu, aku terima. Kalau bahasa Inggris lagi mudah, yes I do. Betul ya? Oh, kalau saya salah, yang guru bahasa Inggris tolong tegur saya. Kalau di Amerika, di Nanda, dia bercerita kat saya, yes I do. Tak ada sebut nikah. Dalam mazhab Syafi'iyah, dia ada dua macam. Jumhur kata sah kerana 5 perkara ini dah berlaku, dah wujud. Dalam mazhab Syafi'iyah, dia ada 2 kumpulan. Imam Syafi'i kata sah, kemudian pengikut pada Syafi'iyah ni, pengikut kepada Imam Syafi'i ni, dia ada 2 kumpulan. Dan 2 kumpulan ni, kebanyakan kumpulan yang pertama kata sah, pasal benda tu dah clear. Kumpulan yang kedua ni kata tak sah, sebabnya dia nak diulang semula. Ahmad, aku nikahkan akan dikau dengan Fatimah. Mas kawinnya sebanyak, dia kena jawab, ya aku terima nikahnya, dia kena ulang kalimah nikah yang disebut oleh wali. Ya aku terima nikahnya si Fatimah. Dia tak boleh aku terima seperti mana yang tersebut. Kumpulan yang kecil daripada Syafi'i. Bila dah ada percanggahan begitu, ada yang kata sah, ada yang kata tak sah, tapi jumhur kata sah, maka kita berpegang kepada pandangan pendapat yang kata sah. Habis cerita. Apatah lagi dia mereka di tempat yang sudah ada ulul amri, yang makan nikah tu, makan nikahkan tu orang berotoritas, selesai. Kita yang berada negeri lain, kita jangan jadi busybody. Kita kalau pergi ke Bawang, pergi ke Mekah, pergi ke Madinah, solat subuh di Masjid Haram, di Masjid Nabawi, dia tak ada kunut. Bila tak ada kunut, kita jangan pula kata sebenarnya hukum tak sah di satu mazhab Syafi'i. Tapi apa boleh buat? Ada pula orang hantar mesej kat saya, ada satu ustaz dia berceramah, kalau bukan dalam hukum, dalam mazhab jadi hukumnya tak sah. Akad nikah tu hukumnya tak sah. Jadi apa yang Pak Syekh tersebut, berlakunya hubungan itu dikira zina. Masya Allah, sampai ke situ. Tapi apa boleh buat? Benda dah nak berlaku, benda dah nak jadi, kita ambil jalan pandangan yang kata sah pun tak betul juga. Kerana kaedah hukum ni, dia tidak diambil di atas jalan yang sah. Faham? Kita tak boleh kata, kali ikut kami tak sah ni, tapi apa boleh buat? Dah nak berlaku, dah jadi, ambil je lah pandangan yang kata sah. Seolah-olah asal hukum macam tak sah. Hukum ni dia bukan begitu, bukan diambil di atas jalan zat, dia mesti yakin. Ya, maka sebab itu bila ada 2 kumpulan kata sah tak sah, yang ada kata sah kita ambil yang kata sah. Sama juga macam zakat fitrah. Imam Syafi'i, jumhur ulama termasuk Imam Malik dan Hambali kata tak sah, dinilai dengan RM2. Hendaklah makanan asasi di negara tersebut. Tapi ada ulama yang membenarkan, boleh dinilai, kita ambil pandangan yang membenarkan. Tapi jadi kita jangan menimbulkan keresahan di kalangan masyarakat. Ya, ini di antara perkara yang perlu kita paham. Okey. Kembali pada kalimat istighfar tadi, katalah contoh. Kita dah tahu dah, kita dah ada ilmu tadi. Kumpulan yang pertama, hadis yang pertama sebut astagfirullah, hadis kedua sebut astagfirullahalazim. Tiba-tiba ada imam, lepas solat dia pun astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Lepas tu habis solat, orang tegur dia, "Mak, kamu tadi istighfar tak tamat, tak perfect, dan tinggal kalimah al-azim. Lepas ni jangan lagi tinggal kalimah al-azim, pasal istighfar kamu tak perfect." Dia menegur tu macam very confident. Betul atau tidak? Sebenarnya betul. Kan tadi saya sebut boleh begini, boleh begini. Okey. Kemudian disambung, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum ma wa atubu ilaih. Selanjutnya imam baca huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu yang biasa. Tiba-tiba nanti katalah contoh ada imam baca allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tiba-tiba habis solat
Dia pun terus, mak, kamu bacaan salah, mak. Bukan Hayyul Qayyum, mak. Dia menegur tu macam very confident. Sebenarnya, tuan-tuan tengok kita. Saya tak tahu kita luar lain. Kitab saya ni, kitab bahasa Arab. Dia baris sini, baris atas. Ya. Astagfirullah, tak nampak kamera. Astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Manakah yang lebih betul? Sebenarnya boleh dibaca dengan dhamma baris depan, marfu' dalam bahasa Arab, dalam ilmu nahu. Boleh dibaca bil fathah, baca dengan baris atas, bil nasab. Boleh baca depan, boleh baca atas. Cumanya dikaji oleh ulama lughawiyah yang lebih tepat sebenarnya baris atas. Tahu bahasa apa? Kalau ke depan pun betul, ibaratnya begini. Kalau atas 100/100, kalau baris depan 99.5/100. Betul juga. Saya highlightkan benda ni supaya nanti kalau kita pergi nanti di mana-mana masjid, kita terdengar imam tu. Apa kena imam ni betul tak betul? Kita jangan mudah menyalahkan yang kebiasaan begini, tiba-tiba yang luar biasa macam ni, kita salahkan. Kerana dia begini, kalau kita baca dengan atas dalam kajian ilmu lughawiyah namanya man'un. Dia cerita tentang Allah. Sebab astaghfirullahal azim atas. Aku memohon keampunan kepada Allah yang Maha Besar. Yang Allah itu siapa? Allazi la ilaha illa wal hayyul. Allah itu tidak ada Tuhan melainkan Dia. Yang Allah itu Hayyul Qayyum, Dia hidup, tidak ada permulaan, tidak ada pengakhiran hidupnya Allah. Berlainan dengan makhluk Al-Qayyum, gagah perkasanya Allah itu berlainan gagah perkasanya Allah. Allah tak berhajat kepada makhluk lain dalam pentadbirannya, dalam penciptaannya. Maksudnya paling atas tu dia menempel dengan Allah. Tapi kalau kita baca wal hayyul qayyum, dia jadi khabar. Maksudnya kita nak cerita Allah ni sifatnya dia hidup Allah. Contoh boleh faham maksud. Kalau baca al-hayya, dia menempel dalam Allah. Kalau baca al-hayyul qayyum, nak cerita Allah ni kita keluarkan. Sebab itu dalam hadis Nabi bila istighfar, Nabi dia 2 kalimat astagfirullah. Kerana dalam kalimat Allah tu kan Nabi sebut dalam hadis walillahi tis'atan wa tis'ina isman wa man ahsaha dakhala jannah. Bagi Allah itu ada 99 nama. Barang siapa menghafaznya, saya masuk syurga. Maksudnya bila sebut astagfirullah, aku memohon keampunan kepada Allah, semua ada dalam situ. Allah Maha mendengar, Allah Maha melihat, Allah Maha berkuasa, Allah Maha mengetahui. Tapi kalau kita astagfirullahalazim, kita sudah keluarkan, kita sebut satu. Walaupun tidak menjadi kesalahan, paham? Astagfirullahalazim, aku memohon keampunan kepada yang Maha Besar, kita keluarkan. Ala kulli hal, kedua-duanya benar dan betul. Tadi saya sebut kita jangan jadikan perkara yang sumpah ini kita polemikan. Ya, kita jadikan perdebatan. Imam ini baca baris depan al-hayyu, yang ini imam sini pula baca atas. Mana satu yang betul? Ya. Jadi jawabannya kedua-duanya benar dan betul. Baik. Dalam hadis ini, Mak, ya ada pertanyaan. Ada baris atas baris depan. Oke. Dalam matan hadis itu baris depannya baris atas. Matan hadis. Kalau astagfirullah kan. Astagfirullah. Oke. Dalam hadis matan dia Baris atas. baris atas. Betul. Dalam kitab Al-Azkar, Azkar juga pengarang yang sama. Saya ada kitab Azkar bahasa Arab, saya tengok juga baris atas, bukan baris depan. Tapi dalam kitab Dalilul Fahim karena Syekh Muhammad Alam di baris depan. Kemudian walaupun baris depan, dia punya syarah tu saya baca syarah, dia jawab kebiasaan orang baca depan benar, tapi yang lebih asal baris bin asal, baris atas. Dihuraikan. Kita itu juga kita bahasa Arab, saya baca dia punya huraian. Ya, saya highlightkan benda ini bukan apa. Kita nanti pergi ke negara Arab, jangan pula kita mudah menyalahkan uang yang tidak, yang bersalah dengan cara perbuatan kita.
Ya, kita dalam bab ini kita perlu bertolangsur, perlu lebih kurang. Ini bukan perkara yang besar untuk diperdebatkan, untuk dipolitikkan. Ya, kita rendahkan ini supaya ilmu kita meluas, Kita jangan seolah-olah ilmu kita hanya one way saja. Ya, wallahu a'lam. Tak beraya kita tambah waktu insyaallah kita sambung kuliah kita di masa yang akan datang. Apa yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepada Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullah wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.